Siapa yang tidak terkejut apabila menerima hadiah secara tiba-tiba, terutamanya daripada orang yang dikenali ramai? Itulah reaksi seorang penjual tisu di sebuah stesen minyak apabila pengacara Dato' Azrul Nawawi menghadiahkannya sebuah telefon pintar. Assalamualaikum pakcik. Apa khabar? Salam dulu. Ini untuk pakcik. Saya ada hadiah telefon untuk pakcik gunakan. Alhamdulillah, pakcik. Pakcik boleh pakai. Saya bagi ikhlas daripada rancangan TV saya. Go partner. Jadi sekarang bagi ikut pakcik, rezeki pakcik. Alhamdulillah, ya Allah. Amin, pakcik. Jauh kalau bayar. Kawin tak baik. Ya Allah. Amin. Itu pakcik, eh? Alhamdulillah. Okay. Assalamualaikum.